Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Diperengah saya pula dalam page Bila San-San Masa yang sikap iaitu satu hari satu khabar-khabar. Hari ini saya bersapa di segi pihak Palestin kita. Hari ini kita gilip lah Amerika pula, pihak orang Amerika, no, yang terpacacun Amerika semua bakat mengadu, bakat petuang, bakat mengadu masalah ni lah. Pihak CCR sendiri mengadu kepada Biden. Lepas tu pihak Rata Menteri dua tiga orang. Semua tiga orang. Pihak CCR ni mengadu tiga orang, iaitu Biden, lepas tu Rata Menteri Kesuangan Tanah, lepas tu Rata Menteri Kelahom. CCR fong fong ni, mengadu fong ni. Gopo tu CCR? CCR kalau orang panggil benda-benda klum siti manusia con. Nak iaitu fong ni lah pakat mengadu. Fong ni lah pakat mengadu Biden, lepas tu Rata Menteri dua orang. Tu nak iaitu fong ni lah wak wik rusak masyarakat, wak wik rusak dunia. Ngadu saat ni koha gopo, koha iaitu ko acayakam, ruamkan ko acayakam sang songkram, sang songkram yang rai-reng, iaitu ngadu di segi wak jadi musuh, wak jadi perengi. Sisi saat ni ngadu lah masalah ni, naik pong rong gim ngadu di segi Biden, lepas tu Rata Menteri dua orang lagi, iaitu semua tiga orang ngadu. Biden pun tu baik jawab soalan lah. Kata dia tu tolong Israel. Tolong Israel saja dia kata. Tak ada buat apa dia kata. Sisi asal ni dia kata bukan pokpong Israel lagu ni. Lagu ni orang panggil wak wi musuh, wak wi berlaku perang ni. Lepas tu lagu ni orang panggil Achiyakam. Lagu ni dia panggil Lang Paupan. Bukan mari jaga Israel. Ni gilang paupan pihak Palestin. Masalah ni masalah ni dah tengah mengadu kuat lah masalah ni. Pakak pihak belarak pun banyak lah masalah ni. Masalah ni pakak cerah mata belakang, pihak luar negara atau negara Thai kita pun masalah ni cerah mata. Ada setengah sama kau. Pihak Chong dan juga dalam Thai kita, dalam negara Thai kita. Tubik oyak benar. Tubik oyak jadi tengah. Tak ada jadi ambil sebelah super biasa dah. Dila ni mek hak tengah mai oyak. Jadi hingga sikit pada dia. Nak yak masalah ni pakak buka hati, pakak buka mata hati belaka, pakak tahu sama rata lah ni, pakak cerah belaka. Hari ni saya pun ada hari ni saja, kalau ada silap salah, kalau ada setah dengan lima saya minta maaf. Hari ni saya minta undur diri dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.